Ada yang baru masuk, saya ucapkan Assalamualaikum. Terima kasih kerana masuk ke dalam live saya pada malam ini. Saya bukan berseorangan pada malam ini. Bersama saya adalah satu tim UPI tim sahabat saya. Ini adalah beliau Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Macam mana suara beliau, okey tak? Okey tak? Clear tak semua? Kalau okey tekan 1 jadi saya dapat tahu malam ni tidak solo saya bersama dengan Din Din dari UPI. Okey, Muramah, sahabat kami. Dia banyak cerita tentang kawasan ini. InsyaAllah nanti kita akan mengetahui apakah cerita di sebalik misteri kawasan ini. Ini adalah kawasan kawasan bekas perkampungan ataupun bekas tempat tempat apa, wallahualam, saya kurang tahu. Mungkin nanti akan dijelaskan oleh Din sendiri tentang kebenaran kawasan ini dahulunya. Assalamualaikum Din. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey. Mungkin sebelum kita bermula Din Okey. mungkin Din boleh kongsikan sedikit sebanyak apa yang Din tahu tentang kawasan ini. Okey. Masa Din first time datang sini, okey, tim UPI dah 4 kali kita berhenti kat sini lah, dan bermacam-macam kisah dan kita nak merungkai yang nak tahu lah apa telah terjadi tempat ni lah. So tadi petang saya dah dapat yang betul, yang story yang sahih tentang tempat ni. Tempat ni adalah bukan kampung bukan kampungan lama dulu. Bukan kampung guys. Okey. Dia tempat orang dulu quarters di tempat ni lah, yang bangsa orang yang suka berbuat benda syirik lah di tempat ni. Syirik seperti apa? Din boleh jelaskan. Benda macam macam saka kat sini, berilmuan kat sini. So ada tempat satu quarters tu di blok 16, dia pernah ceritakan lah, ada seseorang bomo lah di situ yang membuat bermacam-macam bagai ilmu lah. Dia telah diajar kat orang semua untuk memenang kuda. So tempat ni adalah tempat dulu berres kuda berres kuda, dan tempat ni berjudi-judi lah. Orang-orang dulu yang suka berjudi, dan mana kuda nak menang, dia akan buat benda khurafat dan syirik semua lah. Okey. Jadi boleh saya katakan dahulunya ada orang yang minta pertolongan daripada bomo ni Ya, saya betul. InsyaAllah. Okey guys, mungkin penjelasan yang agak detail daripada sahabat saya ni. Okey, saya akan juga memanggil teman saya yang lagi satu malam ini, Bro Mika. Okey Mika, Mika hadir lagi guys Okey guys, kongsikan lagi Mika ada malam ni share like guys, like guys. naikkan lagi Okey Mika, macam mana Mika persiapan sebelum kita masuk ke dalam? Mungkin nak kongsikan sedikit. Okey, tadi on the way kat sini dah terasa, on the way sini tadi dah dengar dia punya cerita macam mana. Okey, roughly dah dapat bayangkan. So bila dah on the way masuk dalam sini dah rasa okey, energinya so insya-Allah lah, doakan yang terbaik untuk kita InsyaAllah. Okey, terima kasih Din dan juga Mika guys Sepertinya saya merasakan sesuatu bila saya jalan ke sini. Ada yang dah menanti kehadiran kami di sini guys. Benarkah kawasan ini tempat pembuangan saka? Benarkah tempat ini tempat orang dahulu kala menuntut ilmu? Ataupun kawasan ini hanyalah perkampungan biasa? Wallahu alam. Tapi malam ini, depan ini adalah sahabat saya Din daripada UPI tim UPI. Dia yang menjemput sebenarnya dia menjemput saya untuk melakukan aktiviti pada malam ini. Itu yang saya amat berterima kasih dengan beliau guys Pokoknya nampak je dah memang ini mengerikan. Apa yang saya dapat rasakan auranya okey, energi ni positif, seperti ada ops kat belakang kau Mika. There's an ops behind you can see from the camera ada sosok wanita Subhanallah. Ada sosok wanita di sini, tapi energinya so far alhamdulillah menyenangkan. Yes. Seperti dikatakan di sini ada satu sosok yang menanti kehadiran kita, sosok perempuan
Benar tapi auranya agak positif lah kalau kita boleh sampaikan tiada seperti tantangan ataupun halangan. Auranya juga agak okey lah. Jadi kita akan teruskan ke dalam. Seperti ada yang melintas katakan oleh kita berikan mic ni kepada Din. Jadi sambil berjalan Din dapat menjelaskan sedikit sebanyak apa yang dia rasakan ataupun dia tahu tentang kawasan ini. Tadi seperti ada orang jalan Din situ. Saya nampak tadi ada benda melintas ke depan. Ada hitam melintas. Memang gitulah masa yang kita berhunting sini berdua orang. Betul. Pun sama juga. Dia buat kerja sama macam ini. Dia suka melintas. Terlibat seperti makhluk hitam. Makhluk hitam. Benar sekali. Apa yang saya dapat rasakan juga dapat dirasakan oleh Din. Oh, di sinilah tempat yang aku scary Masuk Din. Sini. Yang lari pusing keluar sini. Subhanallah. Okey. Tempat kawasan sini. Okey. Ni masa Din last hunting ke 4 Okey. Yang kita duk hunting malam Kliwon. Okey. Kat sinilah kita sesat. Kita berpusing-pusing 4 kali. Waktu tu Din berapa orang Din? 2 orang je. 2 orang 2 orang hunting sahaja. Okey. Dan kita sesatlah kat sini. Kita pusing-pusing 4 kali. 4 kali. Sampai jumpa keluar. Di kawasan ini guys. Di kawasan ini seperti dikatakan oleh Din, beliau dan teman beliau 2 orang sahaja pada satu malam Kliwon katakan dia tidak dapat keluar dia berpusing seperti ditutup mata mereka untuk mencari jalan keluar. Subhanallah. Ada yang menangis, benar sekali. Ada yang menangis. Mungkin anda ingin tahu Mika ingin, kalau anda ingin berkomunikasi dengan yang ada dekat sini boleh silakan. Okey, tak mau masuk habis. Jangan masuk habis. Tak apa. Keluar aja. Kita cuma ingin mengetahui informasi tempat ini saja Keluar. Ya, benar. Okey, Mika, apa yang tadi dapat kau nampak dan rasakan? Dia rasa, tapi tadi Brozan suruh itu so masukkannya aja. So it seems that it's a sosok wanita sosok wanita yang ingin masih berkomunikasi tentang masa lampaunya. Masa lampaunya seperti menangis. Ya, saya seperti menangis. Ada ops guys di situ. Yes, dia ingin menceritakan tentang masa lampaunya yang tak begitu baik. Energi dia agak beza ni. Kamera dah mula ni dah mula berubah Dia tak boleh fokus ni kamera. Hilang. Dia nak betul-betul nak berkomunikasi, nak maybe ada benda nak sampaikan, nak meluahkan ke orang Sarawak. Tapi ada di sini. Seperti dikatakan oleh Mika, di kawasan ini, di sinilah terdengar suara tangisan wanita tadi. Ada apa tu atas kepala? Benar sekali, itu adalah ops waktu saya tadi interview Mika. Ni okey tau. Tadi waktu ada energi seperti 2 mata di atas. Kalau guys korang boleh nampak korang screenshot guys 2 mata di atas dan tiba-tiba kamera ni dah off focus. Dia betul nak masuk nak berkomunikasi, tapi saya halang dia. Terkadang energi ni akan membuatkan gambar agak blur guys. Okey Din, mungkin ramai yang ingin tahu penasaran tentang tempat ini. Apakah sebenarnya ini dulu berpasir di sini? Okey, tempat ini di kawasan dulu train bertraining di sinilah yang kuda-kuda orang untuk berjalan-jalan, untuk pusing-pusing lah. Tapi yang masa saya dapat yang lebih tahu lagi, orang-orang lama pada 60-an 70-an kat sini, memang tempat ni memang dari dulu memang keras lah. Memang keras Memang terlalu keras. Pasal masa yang dulu yang duduk di quarters pun kena diganggu semua rumah kena diganggu dan kena dicakar. Ada bunyi Ada bunyi Ada bunyi di sini di belakang, di hutan ini. Subhanallah.
Seperti saya katakan tadi, waktu saya masuk juga saya sudah meminta izin dengan sosok yang ada di sini, ketuanya di sini. Niat kami hanya ingin merungkai sejarah ataupun kebenaran tempat ini, tempat yang penuh dengan mistik. Ada bunyi Ada vision. yang menantikan subhanallah. Sebentar. Kadang-kadang Cik Chong Pocong masa yang dia buat kat sini, benda Cik Chong tu sudah mengikut kita lah. Kita nampak dia lintas-lintas belakang. Kira waktu Din dengan tim kawan Din jalan kat sini, dia mengekori mengikut terus. Kita berikan waktu untuk Mika. Rasakan ada orang menangis. ada suara nangis, tangisan di sini. Ada benda gerak-gerak depan kamera. Ops tak hilang Subhanallah. Mungkin ada yang ingin disampaikan oleh makhluk itu, memasuki tubuh Mika sebentar. Mungkin ingin menyampaikan sesuatu. Harap anda di rumah berdoalah supaya kami dapat menjalankan ekspedisi ini dengan lancar dan keluar dengan selamat, insyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mungkin ada yang nak disampaikan. Saya kurang pasti. Mungkin ada yang nak disampaikan. Apakah sebenarnya yang ingin disampaikan oleh makhluk ini? Assalamualaikum. Mungkin Mika sedang berkomunikasi dengan makhluk yang tiba-tiba hadir. Mungkin selepas live ini kita akan berikan sedikit penjelasan untuk memberi kefahaman. Kita di sini bukanlah membuat benda yang syirik-syirik atau khurafat tapi untuk merasakan energi sahaja di sini. Keluar. Tiba-tiba saja Mika seperti menurun guys, seperti menurun. Tak tahu apa informasi yang ingin dia sampaikan. Mungkin kita akan bertanyakan dengan Mika seperti sosok lelaki yang macam pendekar lah. Pendekar mengatakan yang bahagian sini dulu ada kampung yang untuk sesi latihan. Latihan silat. Seperti apa? Silat silat, betul. Latihan silat di sini. Okey guys, kita tak tahu informasi ni dulu tadi Bro Dan belum cakap dengan kita, tapi yang apa yang disampaikan oleh Mika ni adalah satu benda yang kita tak tahu Okey, teruskan Mika. So sesi silat tu dia pernah ceritakan juga. Sesi silat tu di depan yang masa kita masuk tadi tu. Okey. Kat situ lah di gelanggang dia. Gelanggang silat. Kat situ tempat gelanggang silat tu. Masya-Allah, subhanallah. So ada saja menjaga informasi lah. Allah mengizinkan Allah mengizinkan kita dapat sedikit informasi tentang kawasan ini. Ini dikatakan oleh Mika ada yang nanti lagi di hadapan Subhanallah. Masya-Allah. Okey, tempat ni memang lat-lat lah. Dia akan banyak energi dia sangat kuat Gangguan dia kira intermittent sebentar. Memang bersikit-sikit lah. Bertahap-tahap. Bertahap-tahap lah. Dia akan mengganggu kita. Masya-Allah. So banyak yang cerita-cerita yang dia nak kongsikan untuk malam ni. Dan banyak tempat yang ada yang dua batu besar di hadapan depan, tapi kita tak cari
Kita tak pergi sana. Tu nak kena reki siang-siang baru kita akan tahu mana tempat bukit tu. Kita akan datang lagi waktu siang Tempat ini ada penduduk Jawa dan Boyan, tapi kalau sebelah dalam lagi ada bomoh tinggal. Betul. Ni pernah tinggal masa umur, oh dia pernah tinggal sini dulu. Di blok 16. 16. Betul ke? Blok 16. Ada suara di belakang saya Assalamualaikum. Ini agak berbeza ni makhluk ni. Kenapa tiba-tiba masuk ni? Kita di sini hanya ingin merungkai kawasan ini. Ada benarkah ini dulu perkampungan orang-orang yang mengamalkan ilmu ataupun bagaimana? Benar. Siapa nama kamu? Salam hadir. Siapa nama kamu? Panggil je aku Satria. Satria. Kamu wira di sini? Kamu ketua, bukan? Bukan. Jadi kamu, apa tugas kamu di sini? Tok Guruku. Okey, tempat kamu sebenarnya di mana? Di pohon mana? Di pohon mana? Di belakang. Di belakang sini guys Di belakang sini. Okey, ada yang ingin disampaikan lagi? Kamu punya izin? Saya Ya. Saya sudah minta izin tadi sama ketua kamu. Ketua kamu yang kepalanya kuda itu tadi. Siapa itu? Siapa itu tadi? Adakah dia sosok manusia ataupun haiwan? Dia sosok daripada lain kumpulan. Oh, kawasan yang lain ya. Ada yang datang dari arah sana. Siapa itu? Kumpulannya. Ya. Bukan kumpulanku. Beritahu mereka kita di sini bukan untuk mengganggu ya. Ya. Bukan untuk menentang ya kita ke sini. Jadi kamu bisa keluar sendiri. Assalamualaikum. Terima kasih hadir. Okey guys, seperti banyak banyak benda Banyak benda Keluar. Alhamdulillah. Seperti banyak benda Waktu tadi yang beromika tu seperti ada apa? Di sana tu ada Ada yang melihat Ada yang melihat kita. Okey, saya ingin menjelaskan sesuatu kepada anda mungkin yang tidak tahu apakah yang Mika tadi lakukan. Sebenarnya bukan merasuk dia hanya menyuruh. Ada energi yang menempel di badan dia dan ingin memberitahu sesuatu kepada kita. Jadi makhluk itu menggunakan energi manusia ini hanya untuk menyampaikan. Okey, bukan seperti macam-macam lah. Kalau ada istilahnya mengatakan rasuk ataupun apa, bukan, kita bukan merasuk. Kalau rasuk pasti tidak dapat dikawal InsyaAllah kalau dilatih, insyaAllah kita tahu istilahnya menyurup bagaimana. Hanya tujuan bukan untuk menunjuk, tapi kita ingin mengetahui daripada sesi ataupun mediumisasi ataupun aspek kita lihat daripada spiritual. Seperti dikatakan, kalau sejarah mungkin kita dapat tahu, kita dapat bertanya dengan orang-orang yang dahulu. Tetapi kalau spiritual, kita harus menggunakan energi daripada makhluk. Okay, kat sini, di kawasan sini lah masa Din nampak sosok pocong Okey. di kawasan sini, di depan ni. Okey. Ada depan ni dia nampak pocong mengikut kita di belakang sini. Di belakang sini. Sangat tinggi Di sini, di pokok ni. Depan ni, kat depan sini je, pokok depan tu je. Oh, subhanallah. Dia masih ingat lagi kat sini kita nampak. Oleh sahabat kita Din, pernah beliau datang ke sini satu ketika dahulu dan dikejutkan oleh satu sosok sosok pocong guys sosok pocong dan mengekori dan berbau yang sangat busuk sangat busuk kali. Adakah Din rasa pocong itu memang asal dari sini ataupun daripada keilmuan orang dulu? Dari keilmuan orang dulu. Dari keilmuan orang dahulu, insya-Allah. Kalau Mika, kalau ada yang nak masuk tu, yang ringan-ringan aja jangan tarik yang itu berat-berat tu, jangan. InsyaAllah kita cuma nak informasi aja. Tiba-tiba guys dengan pantas Mika ni dengan pantas Assalamualaikum, sosok pocong Subhanallah. Subhanallah. Cuba tanyakan Din. Assalamualaikum. Dia bukan Islam
Assalamualaikum. Dia bukan Islam. Cuba tanyakan, sosok seperti apa ini? Duduk seperti apa kamu ni? Pocong. Subhanallah. Dia yang mengganggu kau, Adin. Tanya dia waktu dulu. Tanya dia. Kamu yang mengganggu saya di sini? Subhanallah. Dia hadir lagi ya. Dia hadir lagi guys. Ini kacau sini. Di manakah tempat yang terbaik untuk kita buat sesi pembuktian? Kalau kamu bisa kongsikan, tunjukkan pada kami. Di mana? Di belakang. Di mana? Sini. Ini banyak ni ada. Siluman pun ada ni. Kejap Subhanallah. Subhanallah. Ramai ingin sesi pembuktian di sini Okey. Mungkin kalau kita tanyakan ramai juga yang inginkan sesi pembuktian. Okey. Wahai sosok, boleh kamu keluar sendiri. Terima kasih kerana hadir ya. Ayo. Silakan keluar sendiri. Keluar terus. Alhamdulillah. Kalau boleh kita tahu, apakah lorong ini bawa kita ke mana? Lorong ni. Lorong ni akan bawa kita yang tempat yang sekali Boza pernah bikin. Oh, dia hunting tu. Lepas sini. Oh, dia lead sampai sini. Yes, dia lepas sini lah. Dia keluar sampai ke depan sana lah. Masya-Allah. Dia akan bawa tempat yang Pak Cik cakap tu, tempat yang dia bangun satu kat situ. Tempat cakap tu tempat tangki tu. Oh, tangki tu. Tapi kita nak kena rada dalam lah. Tapi tak ada apa-apa lah. Okey, mungkin macam Rozan sendiri tertarik dengan aura kat sini. Mungkin tempat ni Din macam I don't know. This place yang agak prominent kalau kita nak mendapat sedikit pergerakan daripada entiti-entiti yang ada di sini. Kalau korang okey, saya akan buatkan sesi mungkin uji nyali sebentar ataupun pembuktian. Macam mana? Ada yang limpah daripada atas. Okey, boleh saya cuba memanggil memancing makhluk yang ada di sini untuk menunjukkan eksistensi. Cuma saya ingin mencari angle untuk saya meletakkan kamera saya, dan mungkin kalau Din sendiri peribadi, Din berani tak kalau nak duduk sini ataupun kita just buat sesi pembuktian tanpa orang? Kalau Mika, do you want to sit here or you want to energy okey tak? Masya-Allah. Okey, mungkin sebentar saya berikan waktu sebentar untuk Mika. Sesi pembuktian ataupun uji nyali ni hanyalah dalam masa mungkin setengah jam. Ini adalah kegelapan tanpa lampu guys. Okey Mika, jangan Mika tutup mata, tapi Mika cuba kongsikan apa yang Mika rasakan waktu Mika nanti kita tinggalkan Mika. Okay. Kalau ada seperti sosok apa yang hadir ataupun apa, kalau tak boleh tahan, just wave your hand, we'll come, okay? InsyaAllah. Okay. Mungkin saya akan berkomunikasi sebentar dengan makhluk yang ada di sini. Ada yang bergerak di sebelah kanan kamera ada yang bergerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sejuk sekali di belakang saya. Itu sejuk lah. Sejuk. Wah, sejuk. Seperti sosok lelaki seperti sosok lelaki yang berpakaian seperti seorang pendekar. Banyak nyamuk guys Sound macam mana? Okey tak? Saya pun tak tahu whether sound okey tak okey. Mic mana? Astaghfirullahaladzim, ya Allah. Astaghfirullahaladzim.
Astaghfirullahalazim. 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 Ya Allah, ya Allah, ya Allah, adakah itu Engkau? Ya Allah, ya Allah. Salam silaturahim ya. Salam silaturahim. Ya Allah. Salam silaturahim ya. Kita berniat untuk mengganggu kalian. Salam silaturahim ya. Apa yang saya nampak ni sekarang depan seperti macam ada ya Allah, satu lembaga ya saya salam kenalan ya. Seperti dalam satu lembaga, dia tak berapa tinggi, tapi dia macam sosok lembaga, lembaga yang tangannya panjang ya, sudah sampai ke bumi. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Okay, apa yang dia sampaikan kepada saya ni ada penghuni di kawasan sini, penghuni di kawasan sini, tak ada, bukan saka ke apa yang dilepaskan oleh tuannya. Dia ada penghuni di sini. Mungkin dia bertanya kenapa saya ada di sini hari ini seorang-seorang tu. Astagfirullahaladzim. Allah. Alhamdulillah. Bismillah. Dan saya dapat rasa ada benda, tapi bukan rezeki saya untuk melihatnya. Saya tak dapat melihat yang, tapi saya tahu di belakang saya ramai, lebih daripada 10. Tapi yang wujudnya adalah ni, kalaulah saya dapat pusingkan kamera tu, kepada siapa yang tak pernah melihat jin, alhamdulillah saya dapat melihatnya. Astagfirullahaladzim. Kita tak sepatutnya harus rasa takut pada makhluk macam gini. Kita sepatutnya takut pada Allah. Mungkin kalau ada orang ternampak, terperanjat ke apa, tapi ialah insya-Allah dengan amal ibadat yang kita lakukan setiap hari, insya-Allah kita hanya takut pada Allah saja. Jangan kita sama. Kita semua sama. Di atas pun ada, di atas ada, tapi tak ada rezeki saya untuk melihatnya. Tak ada rezeki saya untuk melihatnya. Atas ada, kiri ada, rasa tapi tak nampak. Kita tak dapat dia tak dapat menunjukkan eksistensinya. Tak macam tu. Nampak clear. Ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Seperti ada yang datang lagi Ada lagi 3 yang datang. Tapi dia hanya menunjukkan macam off aja. Sejuk lagi. Astagfirullah. Assalamualaikum wa ala ibadillahis solihin. Assalamualaikum wa ala ibadillahis solihin. Assalamualaikum wa ala ibadillahis solihin. Kalau awak nampak ada sebahagian pokok yang tak berangin still, tapi bergerak. Dia bergerak. So mungkin ada lah. Belakang lagi happening tau.
tak tahu, saya nampak kulit dia macam Melayu, tapi the way diorang decorate rumah dia bukan, it's not typical Malay lah, macam Indonesia tu. Dan dah setengah jam belum? Katal sudah. So Allahu Akbar. Macam ada cahaya merah. Wush. Dengar tak? Bunyi motor kuat, tapi tadi belakang macam ada suara. Ada suara ketawa. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey. Desai. Ada? Dapat dengar tak? Mungkin kita boleh tanyakan Lupa sikit mic dekat sini. apa yang Mika rasakan Okey. Sejenak aja you all kabur daripada pandangan saya Okey. tanpa lengah angin sejuk bukan kuat just slowly, tapi sejuk betul sejuk. Yang betul macam kat belakang macam dia peluk je. Dia jalan di sini tapi dia stay there. Okey. Belakang banyak tu suara, banyak kehadiran, tapi saya tak diberi, Abaikan aja lah. saya tak dapat tengoklah. Dengan sini ramai, sini ada macam mata merah, mata merah. Sini tak apa, tapi yang saya nampak jelas, saya dah tunjukkan kat depan sini aja. Okey, Depan sini kat sini. Di kawasan ini seperti dikatakan oleh Bro Mika, seperti nampak kehadiran makhluk Ya, saya. So at first tengok tu macam mungkin detection ke apa, tapi bila fokus kita percaya dia keluarkan dia benda tu, dia tunjukkan macam at first saya dengan nampak izin Allah. dengan izin Allah nampak muka dia cakap kalau betul kau tunjukkan lagi, dah mati dia tunjukkan tangan dia tunjukkan dan seperti mana saya cakap, ini semua dengan izin Allah aja rezeki ni diberi oleh Allah untuk tunjukkan makhluk ciptaannya. Saya bersyukur, Alhamdulillah. Okey, terima kasih Mika. Ya, Alhamdulillah selesai Kita akan ke satu lokasi yang dikatakan oleh Bro Din di mana ada tempat yang dahulunya pengamal-pengamal ilmu yang meninggalkan khadam ataupun saka mereka di kawasan itu. Jadi kita akan ikut Bro Din, di manakah lokasinya? Mungkin sambil jalan, kalau Din ada apa-apa nak sampaikan, boleh sampaikan terus. Di situlah yang masa yang Din kata second hunting ke dalam tu, dan kita tak nampak ada tangki, ada satu tangki di dalam tambak tu lah, dalam hutan. So yang masa yang kita redam masuk dalam yang kita tak tahulah tempat tu yang orang bercakap saka. Baru nyari, dia dapat tahu, dan tempat tu adalah tempat diorang buang saka situ. Pada orang lepaskan di situ. Buat kawasan tu yang pernah Din pergilah, tapi Din tak tahu dulu. Tak tahu. Dia dekat Asap seperti ramai yang bertanyakan asap asap yang saya kurang pasti dari mana. Ada bunyi guys, ada bunyi Assalamualaikum. Ada bunyi, banyak asap tadi. Wallahualam. Kamera agak kabur.
Din sudah banyak kali datang ke sini Dah 4 kali dia dah repeat tempat ni. So yang ketiga yang ketiga yang dia buat tu masa di sini tu hanya sekejap saja dia buat sebab tak boleh tahan, dia punya energi terlalu kuat sangat, dia tarik kita punya energi terlalu kuat sangat. So yang masa yang kita buat tu kita tak nampak ada 2 lorong pecah 2 tau. Okey. So lepas tu yang masa kita nak keluar tu nak keluar. Okey. Dia nak nampakkan kita 2 lorong. Nak suruh kita sesat mana kita nak masuk. Jadi waktu tu Din juga seperti ni lost sekejap Lost. So dia dah dalam memainkan kita dengan psikologi kita punya minda kita. Benar sekali. Ini apa Din Tengah lampu tu. Nampak? Saya seperti tertarik dengan kawasan ini Saya kurang pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Apakah ini? Pokoknya agak besar di sini. Pokok agak besar di sini. Auranya ini tiba-tiba Mika sudah tertarik tertarik dengan satu energi yang ada di sini. Ini adalah perkampungan orang Boyan di kawasan Bukit Timah. Saya cuba merungkai kebenaran kawasan ini. Benarkah dahulunya ada pengamal-pengamal ilmu yang handal yang membuang saka mereka di kawasan ini? Okey, tempat tadi tu yang ada bunyi tu yang Brozan cakap tu, dan sampai sini seperti ada benda yang mengikori tapi kita tak mengindahkan. Sampai di sini saja. Brozan cakap sound tak berjelas kan. So macam saya cuba ke depan tengok apa yang saya nampak. Ada 2-3 makhluk sepertinya saka. Sepertinya saka, tapi tak nak berkomunikasi dengan saya. Saya cuba berkomunikasi, tapi akan macam dia tak mengindahkan saya. Tapi sepertinya di situ ada 2-3 makhluk lah yang sepertinya pembuangan saka di sini. Sebenarnya kita orang Islam kita tidak dibenarkan menggunakan saka ataupun qadam. Kita haruslah meminta hanya kepada Allah yang Maha Esa. Janganlah kita mengambil jalan mudah ataupun jalan yang pintas untuk kita meraihkan sesuatu benda yang mudah melalui jin ataupun makhluk. Kawasan sinilah tempat dia. Betul. Tempat mana dia? Yang dibuang kat sini. Buang saka di kawasan ini. Ya saya. Subhanallah. Semasa saya kat sini, masa dia kat sini, kita nampak sosok hitam sedang kepala berpusing-pusing kat sini. Dan semua nampak dia tengah masa yang dia buat live yang itu yang set yang part kedua lah yang kita buat. Kita nampak kat sini tadi. Masya-Allah. Jadi disampaikan oleh Din waktu dia kemari satu waktu dahulu bersama dengan tim dia, dia terlihat ternampak sosok hitam di kawasan ini. Benar ataupun tidak, saka ataupun bukan, kita nantikan sebentar nanti. Mungkin kita akan mengadakan sikit sesi mediumisasi untuk mengetahui kebenaran. Di kawasan ini best. Semasa Din buat hunting kat sini, berdua orang kaki Din macam tu macam tak boleh gerak di sini. Kat sini macam orang sedang tikam sedang mempeluk kaki Din. Sangat amat berat dan dia dapat rasa macam budak kecil sedang menarik kaki Din. Menarik kaki Din. Benar sekali. Di sini ada sosok anak-anak kecil